Hi, selamat pagi dan selamat sejahtera. Kali vanakkam. So ini kandu pati ringna. Ini nama kandu salted egg crab. Saya bodoh. Hari ini kita nak masak salted egg crab. So sebelum tu selama hari ibu untuk semua. Alat kami di nama segar. So kita tengok barang keperluan. So sebelum tu kita perlukan ketam. Jom kita beri ketam. Adik mending nama nandu ya. Pang nama pun nandu aku. Minutes later. Hey guys, on the dog, kita dah sampai. Jom beli ketam. Nandu apa? Okay guys, ketam dah beli, dah bersih, jom kita goreng. Bang, malas, nanti boleh pom.